Hi, welcome to MISS Miss J. Miss J, Miss J, Miss J. Makan-makan, ingat sini sana. Okey, hari ni kita nak makan pulut durian dengan durian Malaysia. Saya tak tahu lah ini durian apa, tapi kita nak makan pengat durian. Kita pengat durian. Dan juga kita ada durian Belanda. Durian Belanda ni tak tajam pun. Ini tajam betul. Okay. Berapa pula dia punya daun-daun. Okay, kita makan. Oh, lupa untuk dia punya durian Belanda. Kita dah buat jus. Jus durian Belanda. So, dia pekat yours. Oh my god, bismillahirrahmanirrahim. Sejuk. Simple je kalau you nak buat benda ni. Very simple. Okay. So untuk kita punya pulut, kita dah buat pengat pulut. Jangan bergerak. Okay, so untuk pengat pulut ni kita dah masakkan dia, sekalikan dia. See yours. So kita boleh letakkan ke dalam pulut. Ada seorang saya makan dalam pulut yours, dalam pulut. Tak cukup lah. Lagilah sis. Cukup pula. Nah, so kita dah letak ke dalam kita punya pulut. Selesai kita boleh makan. Oh my god. Dan kita dah letak dia punya apa ni? Durian. Oh my god, durian pun tak ingat ke sis. So kita gaulkan dia all bersama dengan kita punya pulut-pulut tadi. Sekata-sekatakan dia yours. Let's makan. Simple dia. Santan, durian, lepas tu gula and gula melaka. Sedap. Boleh buat kuah dia terus. Rasa dia manis-manis lah. Manis-manis gula melaka. Tapi sedap tau.
Sangat sedap. Durian dia. Biji ni jangan buang, kita boleh makan. Biji durian sedap. Dia punya air tadi ya. Sudah pekat. Cie, dahaga saya. Kuah dia tak cukup, tambah lagi kuah dia. Ada yang sama lagi. Isi dia dengan biji dia. Biji boleh makan tau, sebab dia dah masak, so you boleh makan terus. Jus durian belanda, you blend durian, lepas tu you boleh letak gula sikit and dapat.
kita. So, you boleh minum. Make sure untuk blend tu, buang dia punya biji dulu ya. Nanti biji tu masuk sekali tak sedap. So, biji ambil, tanam. Tanamlah biji tu, nanti berbuah gitu. Tak payah beli buat sendiri je. Kalau beli, ni dah dalam RM10. So yum. Dan so kalau you nak tengok saya makan lagi, jangan lupa untuk komen dekat bawah you all. Jangan lupa tau. Dan jangan lupa untuk subscribe, like and share. Bye. Jumpa lagi next video.